up? You're watching M-Pop bersama saya, Nina Nadira. Okey, hari ini kita punya tetamu hari ini comel lah. Okey, inilah kita introduce teruslah Ernie Zakri. Hello. Hi. Welcome to M-Pop. Apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Sebelum kita start semula, nak ucapkan congratulations. Thank you, Alhamdulillah. Baru saja apa majlis pertunangan bersama Syamil. Macam mana perasaan dia lah jadi tunangan orang ni? Cuba share sikit lah. Rasa happy, sangat-sangat Alhamdulillah lega sebenarnya. Dah lama plan lah. Sebenarnya kita plan before this lah, but dengan keadaan yang terjadi sekarang ni. So, Alhamdulillah yang penting segalanya dah selesai dengan lancar. Alhamdulillah. Okay, sekarang Ernie. Yeah. I excited nak cakap pasal lagu Boneka You. Sangat lain and something different from Ernie, betul tak? Yes. Boleh share sedikit macam mana you come up with this you know idea Boneka ni? Dari segi lagu dulu. Okay, Boneka ni sebenarnya dicipta oleh Omar K, Dawson juga Iki. Mereka approach Ernie, diorang WhatsApp, diorang cakap nak bagi Ernie satu lagu. Dan masa tu Ernie tak pernah ada lagu yang macam ni. So bila Ernie dengar first time, Ernie terus cakap okay, kita proceed terus. Macam tak ada apa-apa proses lain lah. Terus proceed, minggu depannya tu terus record, then settle. Dan macam mana idea music video Boneka ni, I suka sangat dia punya konsep. Macam you know, macam doll apa semua. Siapa punya idea? Is it your idea? Okay, sebenarnya Ernie beritahu pada stylist Ernie. Ernie cakap kalau boleh music video ni nak buat semua pasal fashion. And then dia jumpakan Ernie dengan Bahati. Bahati punya collection baju-baju yang kita tengok dalam ni kan. Directornya nama Calvin. So, you know, kalau dari sudut mata seorang pereka fashion tu, that's why music video ni sangat berlainan sikit lah. I see. Dan juga lagu kali ini, you ada macam ada dance. Ada menari-nari sikit lah. Boleh lah. Macam mana? Prosesnya tu mengambil masa 2-3 hari juga untuk ini baru hafal. Dan barulah kita boleh dapat groove dia tu kan, sebab tak biasa. Selalunya, ada semua look apa ke? Macam in terms of, you know, the look of this music video ni kan? Simbolik. Okey, kalau tengok penari-penari di dalam music video tu melambangkan Ernie punya jiwa-jiwa lah. Yang macam kita wanita kan macam sekejap okey, sekejap tak okey. Kan? Macam tarik tali. Sekejap jiwa Ernie macam nak pergi balik dekat lelaki tu. And lepas tu dah tak nak balik dah. So, lagu Boneka ni macam dia nak bagi tahu yang jangan buat aku macam patung lah. I see. Ada message yang strong lah dekat situ. Okey, Ernie. Selalunya dekat M-Pop ni kita ada soalan panas tau. Tapi hari ni special sebab you ada dekat sini. Kita ada nak buat lain sedikit. Kita nak buat sebab kita tahu you ada macam bakat dalam segi lakonan. Kita nak buat parody 7 Hari Mencintaiku. Oh, ya ke? So, you kena buat scene Mak Leha dengan Mia Adriana. So, I jadi? Jadi siapa? Sebab I cantik macam Siti Saliha je. I rasa I nak jadi Mia lah. Wow. Wah, confident. Okay, you ready? You tahu kan bapak-bapak you tengok cerita ni kan? I tengok cerita ni. Okay. Nanti kita akan play and then you akan lakukan watak Mia Adriana. Are you ready? Yes, I am. Okay. Aku tengah cakap dengan kau. Kau jangan buat bodoh, boleh tak? Mak ni dah ulang berapa banyak kali dah. Mia rasa macam Mia dah bosan dah dengan suara Mak. Apa kata lepas ni, Mak rakam je dekat telefon. Lepas tu, Mak bagi Mia dengar. Okey kan? Macam tu kan, Mak? Wah! Okey. Kita ada lagi tak? Kita ada lagi kan? Lagi one more scene kan? Anak aku tu patut dapat isi yang lebih baik. Bukan macam kau. Aku tunjuk kau aja. Mak cakap Mia kurang ajar. Mak pun kurang ajar juga dengan Mia. Mak tunggu. Kuzairi akan tinggalkan Mak lepas Mia dah beranak nanti. Mak tunggu, okey? Tak ingat sekali dah. Okey. Bagus. Bolehlah jadi Mia Adriana lepas ni kan? Yang parody bolehlah. Parody boleh. Okey, sekarang ni. Sekarang ni time Ernie nak bagi hadiah, tapi bukan nak bagi hadiah, nak tunjuk sahaja. Apakah hadiah Ernie nak bagi hari ni? Sebenarnya Ernie nak bagi special hari ni kepada wanita-wanita ataupun tak kisah lelaki pun boleh jawab juga soalan. Lepas tu bolehlah bagi kepada isteri tercinta ke, mak tercinta ke. Sehelai itu dong daripada Ernie. Okey, tapi nanti macam mana korang nak menang? You guys kena tengok dekat Instagram kami, M4MY. Okay, sekarang ni Nina ada info nak share dekat korang semua. Terkejut ya. Nina ada info nak share dekat korang semua. Carnival Jom Heboh kini dekat rumah sahaja, guys. Yes, kita bawakan keseronokan untuk seisi keluarga anda. Tak payah nak start enjin, tak payah nak keluar rumah untuk mendapatkan tawaran diskaun barangan menarik, berhibur dengan pelbagai aktiviti bersama artis dan
berpeluang memenangi hadiah dan juga wang tunai. Nantikan Jom Heboh di Rumah 29 dan 30 Ogos 2020 di TV 9. Okey, kita dah habis dah Ernie. Alah, seronoklah kita hari ini. Kan? Berlakon lagi. Kan? Sebab kita ada persembahan Ernie lagu Boneka. Tapi sebelum tu kalau korang terlepas M4 boleh saksikan ditonton ataupun di TV 9. Okey? I'll see you on the next episode. Assalamualaikum. Bye. Seperti apa yang engkau inginkan, sungguh.